Dinamakan surah Asy-Syu'ara kerana pada akhir surah terdapat perbandingan antara para penyair yang sesat dengan para penyair orang-orang mukmin, seperti mana terkandung dalam firman Allah dalam surah Asy-Syu'ara ayat 224. Sebelum surah Asy-Syu'ara adalah surah apa? Sebelah dia tu. Surah Al-Furqan, ya. Keutamaan surah ini, para muslimah sekalian, ada dua riwayat. Dalam keutamaan surah ini, iaitu yang pertama yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas dan yang kedua diriwayatkan oleh Al-Barra. Diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu an daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "U'titu surata allati tadhkura fiha al-baqaratu min adh-dhikri al-awwal wa u'titu Taha wa Tasim Mim min alwahi Musa wa u'titu fawatih al-Quran wa khawatim surat al-Baqarah min tahtil arash wa u'titu al-mufassal nafilah." Maksud dia, aku dianugerahi sebuah surah yang menyebutkan di dalamnya tentang sapi betina sebagai peringatan pertama. Itu surah apa? Al-Baqarah. Dan aku dianugerahi surah Taha dan Tasim Mim yang merupakan lembaran-lembaran daripada Taurat, iaitu yang diturunkan kepada Nabi Musa. Dan aku dianugerahi fawatih Al-Quran dan beberapa ayat di akhir surah Al-Baqarah daripada bawah arash, serta aku dianugerahi Al-Mufassal, yakni surah-surah yang pendek sebagai tambahan keutamaan. Jadi surah ini termasuk dalam surah apa? Tasim Mim. Okey, ya. Maknanya dari lembaran-lembaran Taurat. Diriwayatkan daripada Al-Barra bin Azib bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha a'tani sab'al tawal makana at-Taurah wa a'tani al-mubin makana al-Injil wa a'tani at-tawasin makana az-Zabur wa faddalani bil hawamim wal mufassal ma qara'ahunna nabiyyun qabli." Sesungguhnya Allah menganugerahiku 7 surah yang panjang, kedudukannya seperti Taurat, dan menganugerahiku penjelas, kedudukannya seperti Injil, dan menganugerahiku surah-surah Tasin, kedudukannya seperti Zabur, dan memberikan kepadaku keutamaan kepadaku dengan surah-surah Hamim dan Al-Mufassal yang tiada seorang Nabi pun sebelumku telah membacanya. Jadi surah-surah pendek ni memang surah-surah keutamaan yang diberikan kepada Nabi SAW. Adapun surah Asy-Syu'ara ni pendek ke panjang? Panjang. Kalau pendek tu nak surah hafal 227 ayatnya, ya. Tapi kenapa Ustazah pilih? Kerana ini di antara surah yang banyak kisah-kisah tentang para Nabi dan Rasul. Ya, sebab bila kita mengikuti tentang cerita-cerita Nabi dan Rasul ni, kita boleh membuat perbandingan. Ya, bila kita tengok cerita Nabi dan Rasul ni, Masya Allah, banyak sangat ibrah, pengajaran yang boleh kita ambil. Ya, kita nak comparekan hidup kita dengan siapa? Kita nak tengok perbandingan tu siapa? Dalam urusan-urusan keagamaan, kita tak boleh comparekan hidup kita dengan orang yang lebih malas, dengan orang yang lebih lalai. Kalau kita compare hidup kita dalam urusan keagamaan dengan orang yang lebih malas, agak-agak okey tak kita? Okey sangat dah. Ya, pukul 9 dah duduk dah iktikaf kat Masjid Ibnu Abbas, kan? Tapi kalau kita compare dengan orang-orang yang rajin, yang sanggup berjalan berhari-hari, berbulan-bulan demi mencari kesahihan sesuatu ilmu, ya, yang sanggup tinggalkan kampung halaman, keluarga, demi apa? Demi untuk mencari seorang guru yang mursyid,
Kalau kita compare dengan orang yang seperti itu, macam mana kita akan lihat diri kita? Kita akan lihat diri kita ini masih terlalu jauh lagi dan terlalu banyak untuk diperbaiki. Betul kan tuan-puan sekalian? Ya. Dalam urusan-urusan keagamaan, dalam urusan-urusan ibadah, lihat orang lain. Masya Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Dalam bab sedekah, ya, dalam bab puasa sunat, dalam bab qiyamul lail, dalam bab zikir, dalam bab mengaji Quran. Subhanallah tuan-puan sekalian. Kita kena mulai dan terus untuk melihat orang-orang yang jauh lebih tinggi kedudukan, ya, lebih baik, lebih bagus dalam urusan-urusan keagamaan ataupun ibadah ini. Yang kita dianjurkan oleh Nabi SAW untuk tengoklah orang kat bawah kita. Itu dalam urusan apa? Dalam urusan harta benda, kemewahan, perkara-perkara dari sudut pembahagian keduniaan, ya. Itu kita lihatlah orang yang lebih susah daripada kita. Kadang-kadang tuan-puan sekalian, ustazah kalau renung-renung, ya, tengok macam mana pembantu rumah kita, tuan-puan, sanggup meninggalkan anak kecil, berpisah sementara dengan suami mereka, ya, dengan anak-anak mereka. Dapat gaji, orang kata apa? Dengan segala pengorbanan yang macam tu, tuan-puan, dapat gaji kok banyak sangat pun dalam RM1,000, ya, dalam RM900. Itu pun ya tak sempat nak masuk gaji lagi, dah menunggu dah anak-anak dekat negara mereka, ya, nak duit. Maknanya kadang-kadang ni kita majikan transferkan je duit tu. Ya, Masya Allah. Kita tengok kadang-kadang kita membazir je kan, ya, setakat 102 tu membazir je. Tapi orang lain untuk dapatkan 100-200 ringgit tu, tuan-puan, tinggallah nak nun di negara seberang. Ya, jangan cakap pasal rindu, sebab kita ni seorang ibu, kita tahu rindu dia macam mana. Ya, tapi pengorbanan tu terlampau besar. Ya, demi untuk itu. Ustazah pernah tengok satu cerita Filipina. Ni panjang pula cerita ni sekarang. Ni dah sampai ke Filipina dah ni. Ustazah pernah tengok satu cerita Filipina. Masa tu ustazah anak-anak kecil lagi, ya, nak mencari pembantu rumah. Tengok satu cerita Filipina. Kalau tak silap ustaz, tajuk dia anak. Ya, tajuk dia anak. Saya pernah tengok, angkat tangan. Tuan-puan, bukan keluar air mata, air hidung keluar. Betul tak? Siapa pernah tengok cerita anak? Masya Allah. Dia menggambarkan macam mana konflik dalam kehidupan seorang ibu yang terpaksa tinggalkan anak-anak dan keluarga sebab nak jadi pembantu rumah. Anak tu bila besar, komplain kenapa mak tak jaga dia. Kan? Cerita dia kan? Masya Allah. Dia bergaduh. Balik sekejap ke negara dia, jumpa dengan anak, hanya penuh dengan pergaduhan je. Sampai dia kata dia kena balik semula cari duit. Ustazah tengok cerita tu menangis-nangis dan belajar menghargai pembantu rumah kita, ya. Kita jangan terlepas pandang untuk empati, duduk di tempat orang lain. Nanti insya-Allah Allah akan ihsan dengan kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dalam bab itu kita kena tengok orang yang lebih susah. Ya, kita kena tengok hati kita akan terjaga, terpelihara, hubungan muamalah dengan manusia pun akan jadi baik. Jadi sebab itu, kembali kepada cerita tadi, Ustazah nak bawa kita untuk selalu melihat kepada kisah-kisah para Nabi dan Rasul. Ya, untuk kita dekatkan dalam hidup kita. Jangan banyak mengeluh, jangan banyak berduka cita, kan? Sedangkan kehidupan para Nabi dan Rasul penuh dengan tribulasi dan ujian. Kita akan bertemu dengan Nabi dan Rasul yang diuji dengan kesusahan, dan kita akan bertemu dengan Nabi dan Rasul segelintirnya yang diuji dengan kuasa, kesenangan, ya, seperti Nabi Nabi Sulaiman, kan, ya, Nabi Daud, yang Allah berikan bermacam-macam nikmat yang kebanyakan kita pun nak nikmat yang seperti itu.